dia bagi terus direct dengan penceramah kan sebab selalunya manusia ni orang yang mendengar dengar ceramah ni dia akan tengok muka penceramah muka pintu muka jam ha tapi kali ni dia bagi penceramah tengok ha dia dia tuan, tuan bila kita kata uswah contoh saya tak tahulah tapi saya ingat kita semua pernah lalui. Kalau kita ambil subjek muqaranatul adyan. Perbandingan agama. Tuan-tuan boleh ambil subjek ni di luar boleh, di mana-mana boleh. Di antara poin atau perkara pertama bila kita belajar tentang perbandingan agama, adalah kita nak kena kenali tokoh ataupun pengasas kepada agama hmm. tu. Setiap agama ni dia ada pengasas dia. Kalau Buddha kita tak dapat lari daripada Gautama Buddha. Mengaji tentang Buddha ni kena kenal Gautama Buddha. Tu Gautama Buddha yang duk dulu tu tu, kan? Ha? ha? Cuma khilaf Buddha, Gautama Buddha ni Hindu ke ataupun uh, Cina kan tak apalah tak penting Hindu Hindu ni problem sikit sebab tak dikenali siapa yang mengasaskan Hindu cuma dia adalah kitab beda dia apa, -apa semua itu. tapi siapa dia yang kita macam kita kata Rasul lah ataupun orang yang bawa ni tak tahu kan kalau kita pergi kepada si, si, bengali, kita akan mengaji tentang guru, guru apa? Nana, Kristian Nabi Isa dan sebagainya lah. Okey. Poin yang pertama. Ni kita nak mak perbandingan agama ni. Sat tamak ada setuju tak setuju terpulang. Kita demokrasi. Kita ambil Gautama Buddha. Gautama Buddha. Kalau kita baca tulisan Doktor Ihsan Ilahi Zahir. Beli buku Tasawuf tulisan Doktor Ihsan Ilahi Zahir. Dah diterjemahkan. Tasawuf dan sejarah hitam, darah hitam macam itulah, darah hitam tasawuf macam itulah. Okey, Doktor Ehsan Ilahi Zahir ni Kalau kita baca dalam mukaddimah Kitab Tasawuf dia tu Pasal dia ni antara tokoh Benua India yang hebat Dia membantah Tasawuf Membantah Qadiani Membantah Syiah Ajaran-ajaran sesak ni Dan dia menguasai Sehingga orang tak boleh lawan hujah dia Orang bom kan? Baca tak sejarah hidup dia Sirah dia Orang buh ha? Apa? Bom dalam Mikrofon Meletup mati Kan? Okey. Dia sebut, dia kata, apabila kaji ajaran tasawuf ni, seakan-akan nak ada persamaan dengan Gautama Buddha. Ini dia sebut. Sebab dia kata Gautama Buddha ni, cuba saya tak ingat tokoh tasawuf yang dia dia sebut tu sama ada Ibrahim Adham ke siapa tak tahulah tapi ada satu tokoh tasawuf yang mana tokoh tasawuf tu Cerita dengan Gautama Buddha ni Lebih kurang ya. Gautama Buddha baca-baca sejarah Sirah Gautama Buddha Dia kata sirah Nabi pun baru masuk Hari ni nak Gautama Buddha ha? <laughs> Gautama Buddha ni Asalnya Ikut tulisan Dr. Ihsan Ilahi Asalnya Dia adalah seorang Raja Ihsan Ilahi Zahir Rahimahullah dia dia kata asalnya Gautama Buddha ni raja. Raja yang kaya, yang ada kerajaan, yang ada gundi hidup dengan penuh keseronokan. Ha nah, ni tuan-tuan boleh review ni cerita-cerita tok tok tarikat ni. Setelah itu, Gautama Buddha ni kan timbul rasa nak bertaubat. Insya, dunia, dunia, dunia semua. Kan? So dia telah tinggalkan anak isteri dia, tinggalkan kerajaan dia, tinggalkan segala-gala takhta dan semua ni. Lari berselut. Masuk pergi ke dalam hutan untuk bertapa, bertafakur, tazkiyatun nufus, Menucikan diri daripada dunia dan kemudian merekalah amalan-amalan kerohanian ni. Ah, oh, kan. Itu cerita dia. Artinya dia dah tak ada isteri, tak ada apa semua lah. Okey. Sebab apa saya cerita Gautama Buddha ni? Pasal kita nak compare dengan Nabi. Compare dia macam mana? Kesemua tokoh-tokoh yang ada atau yang mengasaskan sama ada ajaran ataupun agama ataupun apa-apa ideologi mereka tidak selengkap Nabi. Sebab kalau kita nak ikut Gautama Buddha tak boleh menikah. Sebab itu Tok Sami Ni Tok Sami ada bini tak? Yang ada bini ni ustaz. Ha. Tok Sami tak ada? Sebab apa Tok Sami tak ada bini? Kerana ajaran Gautama Buddha untuk mendekat taqarru taqarru untuk mendekatkan diri kepada Tuhan mestilah meninggalkan perempuan-perempuan bini-bini ni semua kacau tapi kalau ada bini boleh duk main rakam duk main mengaji ni kan hebatlah kan ha. Ha? tapi saya nak bagi tahu pasal tu tok sami tok sami ni tak ada bini sebab Gautama Buddha tak ada tak ada bini mau jadi budak So kita nak ikut dia tak tak perfect kan? tak tak lengkap. Sebab kita yang ada bini ni nak ambil siapa jadi contoh? Nak ambil siapa jadi tauladan? Tak ada contoh. Rumah tangga misali. Sebab Gautama Buddha pun tak ada rumah. Tangga Tetapi Rasul, Rasul yang kita katakan manusia, bashar dia ada isteri Dia ada anak Pasal itu kalau tuan-tuan tengok Agama lain Bila dia nak dekat pada Tuhan Dia mesti tinggalkan dunia Tidak Great Christian, padri Ada bini tak? Tak ada Ini juga dibawa Doktrin ni dalam sebahagian ajaran tari tarika, Sebahagian tak payah marah. Betul tak? Ada doktrin. Ah ha, geng sunnah dah ah, ha? geng sunnah memang suruh menikah. Kan? Yeah. Ada sebahagian ajaran kita lihat apabila you nak dekat dengan agama, you nak jadi kuat agama, you nak jadi yang alim, you tak boleh ada bini. Ataupun kalau ada bini ingat you jangan duk kira sangat bini you tinggal. Mai duduk kita berzikir ni semua. Nampak? Ada. Lepas tu setengah-setengah tarikat ni dia tak ada kehidupan dunia. Tak ada bini apa Ahli. Tok Guru ada lah. Nampak? Berbeza. Islam you nak sucikan diri. Entum nak sucikan diri. Tazkiatun nufus. Tak perlu untuk tidak ber... Isteri beristeri. Pasal itu kalau kita nak lawan geng-geng Tok Sami, kalau dari sudut semangat nak dekat dengan Tuhan tu ha. Tok Sami puasa, kita boleh puasa. Tok Sami piduk langgar kita boleh main atikah masjid tapi main tang tak ada bini tu kita kata tak boleh tak tas tak tasuh pun tak apa ha? nampak so sebab itu agama lain tempang kerana apa? kerana dia tidak boleh menjadi contoh daripada aspek-aspek tertentu